Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, gempar Ismail Sabri dedah rahsia Zahid. Berita sepenuhnya, tiada hala tuju yang jelas ketika membuat keputusan menarik sokongan daripada kerajaan PN dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Punca ahli Parlimen UMNO tidak menyokong saranan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mendedahkan perkara tersebut menerusi perbualan kumpulan WhatsApp bahwa beliau dan rakan-rakan tidak tahu apa strategi UMNO dalam menjaga kepentingan negara dan rakyat. Beliau berkata tindakan menarik diri tanpa perancangan hanya merugikan parti kerana ia boleh menimbulkan kemarahan rakyat. Dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO lalu, saya tanya jika semua ahli parlimen menarik diri, apa perancangan seterusnya? Jika kerajaan tumbang, apa untungnya kepada UMNO? Katanya memetik laporan portal Suara.tv pada Sabtu. Dalam perkembangan sama, Ismail yang juga timbalan Perdana Menteri turut mendedahkan, beliau akan ada bertanya bagaimana UMNO hendak membentuk kerajaan dengan hanya 42 kerusi. Bagaimanapun katanya, pertanyaan beliau itu tidak mendapat respon yang meyakinkan daripada Ahmad Zahid. Kita hanya ada dua pakatan lain yang besar, yaitu PN dan Pakatan Harapan PH. Jika hendak jadi kerajaan, kita kena bergabung dengan salah satu. Kita tolak PH dan PN. Jadi, macam mana hendak membentuk kerajaan? Jawaban Presiden, itu strategi. Strategi tidak boleh bincang dalam mesyuarat, kata Ismail. UMNO menerusi kenyataan pada Selasa mengambil pendirian tidak mempertahankan kerajaan PN sekaligus menyaksikan keabsahan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri kini terbatal. Ahmad Zahid ketika sidang media dilaporkan berkata, keputusan berkenan dibuat dalam MKT yang berlangsung pada Selasa. Pada hari yang sama, Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Dr. Shamsul Anwar Nasara mengumumkan peletakan jawatan sebagai Ahli Jemaah Menteri Kerajaan Persekutuan. Berita dipetik daripada Perak Insight. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi.